Film Agent Korea. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama beberapa orang lagi mengelas filem Korea. Berapa lama tak tengok filem Korea, tak ingat dah. Okey, jadi ini adalah filem Korea terlatest yang abang beruang tonton. Tajuk dia Mission Possible. Tak pastilah itu ya bahasa Inggeris, tak tahu tajuk betul dia atau tidak. Okey, jadi sebelum beberapa mengelas filem ni, untuk mereka-mereka yang belum lagi menekan butang subscribe, untuk bantu abang beruang dan tekan butang subscribe. Yes, terima kasih. Dan anda juga boleh tekan butang loceng gegar-gegar untuk dapatkan update terbaru ulasan filem-filem yang latest daripada abang beruang ataupun yang baru abang beruang tonton. Okey, jadi untuk filem kali ini, Mission Possible, kita ada filem yang mengisahkan, filem ini mengisahkan tentang senjata. Itulah dia macam dengan code name Tokarev, daripada China telah terlepas seludup pergi ke Korea. Dan pada awalnya ejen risikan China, macam itulah abang pun simplify, macam itulah abang pun faham, sangkakan ia akan ke Korea Utara tetapi ia ke Korea Selatan. Iyalah, cerita dia pun cerita Korea Selatan kan. Jadi jadi makanya seorang ejen telah dihantar, ejen daripada China yang muda lah, rookie lah orang kata kan, untuk menyelesaikan masalah ini. Dan sebenarnya dia dihantar untuk mati orang kata. Maksudnya untuk dia siasat benda ni, dan dia boleh orang kata dia nyawa dia mungkin akan terancam lah. Jadi dengan itu China dengan selambanya menghantar orang baru macam ni kan. Dan apabila di sana, sepatutnya mereka meminta bekerjasama dengan ejen daripada Korea. Tetapi entah macam mana ejen ni accident. Dan sebelum dia accident tu, dia dah orang kata booking seorang pejabat PR ni, private investigation, PI private investigator, which is watak utama kita ni lah. Dan dia ni pula sebabkan memerlukan duit, jadi bila ejen perempuan daripada China ni datang dan deal dengan dia, dia macam okey aku lah orangnya. okey setuju kan, bila nampak duit yang banyak kan. Jadi bermulalah mereka berdua menyiasat benda ni, sedangkan si penyiasat peribadi ni dia bukan ejen jugaklah. Dan bila dia siasat makin jadi mulalah terlibat dengan polis apa semua. Seronok cerita ni. Jadi cerita ni adalah cerita komedi lah, orang kata, sebabkan ada karakter macam tu kan, karakter yang bukan ejen ejen sebenar, duk gaduh-gaduhnya ejen ni. Lepas tu macam yalah, ejen ni pula ejen baru, tu nak minta, dia nak minta tolong ni, minta tolong ni. Jadi benda-benda yang funny banyak berlaku lah dalam pada mereka bersama-sama menyiasat. Dan dalam masa yang sama, benda-benda yang buatkan macam tak cekap punya ejen, apa bukan ejen, apa penyiasat peribadi tadi tu kan, watak utama tu, dengan dia orang tertangkap kat kamera lah apa benda lah. Jadi benda-benda tu semua cukup lah komedi untuk ditonton. Sebenarnya apa-apa maksud macam sebab tengok tanpa expectation, bila tengok macam okay, fun. And then kat hujung pun dia ada twist yang agak cukup bagus lah untuk kategori zero to hero tadi tu kan. Tapi sebenarnya kalau dari awal pun kita boleh nampak watak ni macam biasa macam watak ni ada background. Dari awal-awal pun dia tunjuk background macam dia ni ada background tentera something macam tu. Tapi kita tak tahu betapa hebatnya dia sehinggalah sampai kat hujung tu tadi. Jadi itu cukup kau lah, cukup lah untuk ditonton. Dan cukup fun. Dan abang beruang pun bila tonton sebab habis rasa macam best juga filem ni. Kalau dia orang sambung lagi, mungkin akan sambung lagi kot kalau ada sambutan. Ke memang filem dia ada sambutan, Mission Possible daripada Korea. Jadi kalau anda nak tonton filem yang daripada Korea lah, Korea dah biasa tonton. Sebab kena cakap macam ni, sebab kadang-kadang ada orang dia memang tak berkenan pun filem daripada Korea ni. Sebab ada orang kurang minat kan. Tapi ada orang dia dah terbiasa. Jadi macam orang dah biasa tahun lepas banyak tonton filem Korea, review kan. Jadi tahun ni macam dah kurangkan sikit lah, sebab macam terlalu banyak tonton straight macam tu kan. Jadi bila sekali-sekala tonton rasa macam okay, fun, okay, seronok dia tonton. Okay, jadi anda boleh tonton filem Mission Possible ni. Dan kalau anda ada komen, anda boleh komen kat bawah. Dan kalau ada suka video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Dan kalau belum subscribe, kenapa belum subscribe, sila tekan butang subscribe sekarang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.